Ini yang saya ada, nama dia panggil cross pinch. Tujuan untuk buka tayar kereta. Dia sini yang ada 4 saiz, 17, 19, 21 dan 23 mm. So untuk kebanyakan tayar kereta dia pun boleh buka. Dan macam yang lori mungkin 1 tan pun boleh juga. Okey, sini saya ada yang dua. Ini yang light duty, dia yang cuma untuk guna dengan welding sahaja. Kalau ini yang heavy duty, tengok dia yang ada lock dengan nut dan besi lagi. Jadi kan kalau untuk heavy duty dia yang lagi tahan. Kalau untuk anda siapa yang carikan benda ini, boleh tekan je back kuning. Kita jumpa next video lagi.